Aku pernah buka hati aku dekat orang Kelantan. Tak, sebab aku fikir orang Pantai Timur senang lah. Nak balik apa raya. semua. Nak balik raya ke tak jauh apa semua. Terengganu Kelantan berapa je. Aku tetap... pernah buka hati aku kat orang Kelantan. Tapi ada pada satu hari tu Sudah. dia ajak aku keluar. Yelah aku single, dia pun single, tak apa. Dia ajak aku keluar. Lepas tu aku pergilah ikut dia jumpa saing-saing dia. Aku bukanlah nak judge orang Kelantan ke apa semua. Tapi bila aku duduk je satu table, dia dengan orang Kelantan-Kelantan dia tu, aku rasa macam something yang aku tak boleh nak accept. Beza Terengganu Kelantan ni percakapan dia. Dan aku tak boleh cakap dene-dene gitu. Dia bukan annoying, dia macam tak boleh masuk. Aku rasa culture Kelantan tu dia dok song dengan culture Terengganu. Tu je. Dia gini, Kelantan is Kelantan lah, Terengganu is Terengganu. Walaupun kita semua di Pantai Timur, kita tak boleh join together.